Hukum sain. Boleh saya teruskan? Alright, hukum sain. Hukum sain ni sebenarnya kelas, dia saya namakan dia kaedah couple. Dua couple. Two couples. Betul ke? Bahasa Inggeris dia bukan ada S ni. Plural. Two couples. Kan? Aha. So, two couples. Apa couple yang pertama? Couple yang pertama, sudut ni, sudut Q ni akan couple dengan panjang Q. So, this is the first couple. So, second couple, sudut P ni akan couple pula dengan panjang P. Bertentangan. So, dua couple. So, kamu jumpa je macam ni. Okay. Ini kena pakai hukum sine. Pengecaman kamu dalam soalan AdMath sangat penting. Selalunya soalan dia akan bagi macam ni. Dia akan bagi banyak segitiga. Boleh nampak bawah. Contoh macam ni. So, kata kalau dia bagi kamu sini 30 darjah. Dan dia bagi kamu sini 5 cm. Kelas, kamu tengok je macam ni. Ini apa namanya? Couple. Betul tak? Segitiga ni pakai hukum sine. Itu je. Mudah. Kamu nampak aja couple, kamu nampak aja 30 dengan 5, couple satu pasang, confirm akan ada soalan melibatkan pasangan yang lain. So, segitiga ni akan pakai hukum sine. Now, macam mana nak buat hukum sine? Okay, hukum sine, ni semua dah hafal dah kan? Ada siapa-siapa yang tak hafal? Saya malah nak bazir masa, nak terangkan benda ni. Okay, semua hafal . Okay, why not kita buat latihan sikit, congak. Saya nak tanya dengan kamu, sebab nak tahu kamu punya basic kamu okey ke tak. So, katakanlah sini X. Dan di sini 35 darjah. Dan di sini pula adalah 8 cm. So, cari nilai X. Okey, cuba buat semua. Try. Come on. Try. So, saya padam ini. Okay. Pakai kalkulator pun boleh. Soft guna kalkulator boleh. Tahu nak soft guna kalkulator? Okay. Tak tahu. Okay, saya pakai kalkulator yang lama. Tapi saya boleh soft juga yang ini. Mudah sahaja. Kamu tekan alpha. Tekan X. X merah tu, tutup kurungan. Alpha, tutup kurungan. Dah. Lepas tu, kamu bahagikan dengan sin 50. Okey. Lepas tu, kamu tekan alpha, tekan kalsium supaya ada simbol equal. Kalsium tu, C-A-L-C tu. Kalkulit sebut panjang, kalsium senang. Kalsium. Kalkulit, banyak tu. Sama je, kalsium ke kalkulit. Dah, equal. Okey, lepas tu, 8 bahagi dengan sin 35. Okey, 8 bahagi sin 35. Okey, untuk kalkulator lama ni, kamu kena tekan dua kali. Shift kalsium. Shift kalsium. Lambat pula dia keluar. Tu, 10.68 cm. Betul. Ini untuk orang yang pemalas. Untuk orang yang mengharapkan kalkulator semata-mata. Tak kisahlah kan. Janji betul. Okay. So, cara dia adalah X bahagi dengan sin 50 sama dengan 8 bahagi dengan sin 35. X sama dengan 8 bahagi sin 35 darab dengan sin 50. Sama dengan 10.65 cm. Dapatlah dua markah. Salah? Nak 8. Okey. Ada soalan? Cikgu, kalau misal kata sudut pula. Okey, katakanlah saya bagi kamu sini 11. Sini saya bagi X. Cari nilai X. Okey, cuba buat yang ni pula. Kita praktis, warming up. Sebab saya tahu kau tiga ni mengantuk. Dahlah sejuk. Sedap tidur.
Dah. Alright. Jom kita buat. Dengar lagu sikit-sikit dah eh. Nanti hayal. Okay. Tadi Lang dekat atas, betul? Cikgu boleh tak sign pula agak atas? Boleh, dia boleh tukar-tukar. Tapi dengan syarat lah. Kalau belah sini sign, ini pun sign eh? Dan tolong jangan lupa sign. Saya pernah tengok anak murid saya, dia buat macam mana? Dia buat X bahagi 11, dia buat 35 bahagi 8. Apa yang dihilang? Memang jawapan dia besar gila kan? Jawapan dia 112 cm. Lepas tu dia garuk kepala, cikgu kat mana silap saya? Dia terlupa letak sign eh? So itu adalah kesilapan-kesilapan yang patut kamu avoid eh? Careless. So buat satu persatu. So science X, oh boleh tak pakai calculator? Boleh, kita try solve pakai calculator. Okey, tekan sin alpha, tutup kurungan. Eh? Bahagi dengan 11. Saya tak suka pakai per. Eh? Kenapa saya tak suka pakai per? Sebab nanti kalau saya calculator lama, maklumlah. Eh? Kurang upaya. Nanti kalau misal kata, kalau kamu pakai sin X per 11, kamu buat macam tu, boleh nampak ke? Boleh nampak kan? So apa yang calculator faham, dia akan faham macam ni. Yeah? Dia akan faham bahawa X ni bahagi 11. So dia akan faham sin ni X bahagi 11. Oh itu bahaya. Yeah? Sebab itu saya suka pakai bahagi, lebih mudah. Yeah? So senang. Okay, sin X bahagi 11. Lepas tu equal. Equal apa? Alpha kalsium. Lepas tu sin 35 bahagi 8. Lepas tu shift kalsium dua kali. So kamu akan dapat dia punya sudut. Lambat sikit. 52.06. Betul? Ah. Okay. Tapi berhati-hati. Kadang-kadang lukisan kamu dia bagi macam mana tau? Saya padam ni boleh. Kadang-kadang lukisan kamu dia bagi macam ni. Dia bagi sini X. Dia bagi macam ni. Di mana sini adalah 11, di sini 35 darjah, sini 8, so sini PQR. Dia bagi macam ni. Eh? Okey, di mana X ialah sudut cakar. Ah sudah. Eh, yang mana belajar bahasa Inggeris, sudut cakar is obtuse angle. Eh, obtuse angle. Okey. Kamu boleh ambil jawapan 52.06. Tak boleh. Eh, kamu tengok pun dah tahu. Nilai yang kamu dapat 52.06 kurang daripada 90. Sudut yang kamu yang dia bagi ni lebih daripada 90. So macam mana nak buat kalau dia sudut cakar? Ah, so sudut cakar X sama dengan 180 tolak 52.06, maka kamu akan dapat 127.94. So ini jawapan kita. So berhati-hati jika ada perkataan cakar. Faham? Okey, habis sudah hukum sin. Ada soalan nak tanya? Anyone? Semua je lah eh. Ngantuk tu. Okay, kaedah dua couple. Now kita pergi pada